Syafi'i kena dengan fatwa sedunia. Kalaulah kita sembahyang hari Sabtu. Nah, siapa sembahyang Sabtu kena dengan Nabi, kena dengan Imam Syafi'i dan mazhab Syafi'i dan kena dengan fatwa ulama sedunia dalam banyak-banyak mazhab dalam fatwa ulama. Bukan atas mazhab Syafi'i saja ada fatwa ulama sedunia. Nampak tak tu? Maka kita tak ada songsai sikit abak dah tentang benarnya kalau kita raya hari Sabtu. Tapi kalau raya hari Ahad tu lai ta lai kon rap mai dai. Nah, boleh jadi makna kata raya hari tasyrik. Orang duk mel mana? Batu kata saya nak minta usang kuam kacancat daripada pihak waliul amri. Korong, korong, korong banyak-banyak kali. Sebab kita tak ada nak dia mai ja cak orang panggil deraka. Saya tak ada nak deraka sikit. Tak usah deraka, tak pasal deraka lagi. Saya klik 28 tahun 27 tahun dah. Suruh orang lawat, suruh orang turut sama. Sekali ni pun nak suruh turut juga. Suruh turut culah duk Mekah. Nah, anak suruh turut culah duk Mekah. Nah, ketua pada ketua. Tak mana ketua kita tak taat kepada kesatuan ummah tu. Ketua kita deraka pada kesatuan umat. Kita nak kita taat ke mana? Nampak tak tu? Nah.